Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walabari sekalian Tinggal 20 jam sahaja lagi untuk demo rakyat lawan Anwar akan diadakan Jadi inilah dia 8 tuntutan rakyat bersempena dengan demonstrasi tersebut Kita intro dulu la, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian InsyaAllah ta'ala Pada jam 5 petang besok satu himpunan yang julung-julung kali diadakan di era madani ini iaitulah himpunan demo rakyat lawan Anwar akan dianjurkan di pekarangan ruang parkir di hadapan kompleks kediaman rasmi Perdana Menteri iaitu Sri Perdana bermula jam 5 petang dan temanya ialah pakaian warna hitam, baju hitam dan sebagainya. Dan demo tersebut adalah demonstrasi aman yang berturutan dan bertepatan dengan tuntutan perlembagaan Persekutuan menerusi akta perhimpunan aman 2012. Walaupun pihak polis malam cuba untuk meyakinkan betapa himpunan ini adalah himpunan yang tidak dibenarkan ataupun dalam ayat mudah himpunan haram, tetapi ini tidak begitu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Peruntukan jelas membenarkan kami atau sesiapa saja, kita semua untuk berhimpun secara aman dengan syarat kita telah membuat pemakluman kepada pihak polis terlebih dahulu. Dan walaupun pihak Perbadanan Putrajaya tidak membenarkan himpunan itu diadakan oleh rompak kita sebut atas alasan tempat itu hendak dimaintenancekan, tetapi secara asasnya PPJ tidak mempunyai hak untuk berkata tidak dan sebagainya lah. Tetapi tak apa. Apa-apa pun besok kita akan turun demo dan kita akan tetap berdemo di titik terakhir halangan polis. Kalau polis halang, tidak beri kita masuk dalam jarak 300 meter daripada kawasan demo tak ada masalah kita akan berdemo di tempat terakhir yang polis meletakkan halangan tersebut dengan aman polis ini sahabat kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian mereka bukan musuh kita kita faham mereka hanya menjalankan arahan-arahan arahan daripada pihak-pihak tertentu namun demikian mereka juga insya-Allah akan menjaga keselamatan serta memastikan tidak berlaku sebarang kontroversi ataupun provokasi yang tidak sepatutnya daripada pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Jadi apa-apa pun besok kita turun ramai-ramai tuan-tuan sekalian dengan penuh semangat muhibah untuk menyatakan unjuk rasa kita sebagai rakyat Malaysia memberikan first warning letter kepada kerajaan perpaduan madani ini kerana kerja-kerja mereka yang cukup tidak memberangsangkan dalam tempoh setahun setengah mereka menjadi kerajaan. Dan insya Allah melalui video ini saya akan sampaikan 8 tuntutan rakyat yang akan dilaungkan dan juga dibahaskan ketika himpunan demo rakyat lawan Anwar besok insyaAllah ta'ala. Tuntutan yang pertama tuan-tuan dan puan-puan sekalian iaitulah turunkan kembali harga diesel dan jangan naikkan harga RON95 dan gas. Ini penting tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Diesel dan juga RON95 merupakan bahan-bahan bakar yang sangat-sangat utama digunakan oleh seluruh rakyat Malaysia kenaikan bahan api ini pastinya akan mencetuskan satu kesan berantai yang sangat-sangat dahsyat terutamanya dalam berkaitan dengan kos sara hidup dan sekarang kita dapat lihat banyak sekali barangan ataupun perkhidmatan telah mula mengalami peningkatan harga kerana kenaikan harga diesel ini akibat daripada penarikan subsidi oleh kerajaan. Walaupun kerajaan telah menyalurkan Budi Madani dan sebagainya, tetapi Budi Madani itu tidak lebih hanya merupakan satu cashback yang tidak mencukupi langsung untuk menampung perbezaan harga akibat daripada kenaikan kos tersebut. Tetapi nak macam mana? kita akan melawankan kepada kerajaan supaya kembalikan subsidi diesel dan tolong jangan sesekali kacau RON95 kerana kita dengar ura-ura RON95 pula akan dinaikkan harga, akan ditarik kembali subsidinya dalam masa yang terdekat ini. Jika benda ini berlaku, kita sakit tuan-tuan puan sekalian. Tuntutan kedua ialah berkena dengan beras tempatan di mana kita mahu kerajaan mengembalikan bekalan beras tempatan tanpa kenaikan harga dan tolong bela nasib pesawah. Ini sangat-sangat penting dan kita yakin kerajaan boleh lakukan. Sebab sekarang kita tengok dekat Sungai Bakap, tiba-tiba saja dilaporkan ada beras tempatan bahkan diberikan secara percuma. Padahal sekarang ini beras tempatan sejak tahun lepas lagi cukup susah untuk ditemui dekat pasaran. Dan kita dengar ura-ura beras tempatan bakal kembali pada Oktober nanti dengan harga yang lebih mahal dijangkakan RM38 untuk setiap 10 kilogram berbanding dengan harga sekarang RM26 untuk setiap 10 kg dan ini menyaksikan peningkatan RM12 untuk setiap 10 kg dan peningkatan ini bukan kecil anak tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi kita gesa kerajaan tolong kembalikan bekalan beras tempatan seperti mana yang sepatutnya tanpa sebarang kenaikan harga. Cukup-cukuplah menyusahkan hidup rakyat. Tuntutan ketiga ialah isu rakyat yang tercicir kerana impak COVID-19. Ambil tindakan dengan segera mengatasi masalah kemiskinan bandar yang semakin meruncing seperti yang dilaporkan oleh UNICEF dalam kajiannya bertajuk Ranjau Sepanjang Jalan. Kita bukan tak tahu tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang rakyat Malaysia masih ramai yang belum benar-benar pulih akibat daripada pandemik COVID-19. Di saat kita tidak boleh menyalahkan mana-mana kerajaan dalam hal pandemik COVID-19 tetapi kesan daripadanya adalah nyata tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Laporan UNICEF yang telah diterbitkan pada beberapa bulan lepas menunjukkan dengan jelas 8 daripada 10 buah keluarga dekat KL ini dekat bandar ini memang mengalami kesukaran untuk meneruskan kelangsungan kehidupan mereka. Memang mengalami masalah kewangan. Bahkan 2 daripada 3 kanak-kanak dekat Kuala Lumpur ini hanya makan tidak lebih daripada 3 kali sehari dan benda itu memang sangat-sangat menyedihkan dan benda ini perlu ditangani dengan segera. Tolong hentikan polisi-polisi yang lawak-lawak, polisi yang membebankan rakyat. Tolong ambil kira isu rakyat yang tercicir akibat daripada pandemik COVID-19. Tolong selesaikan masalah ini. Seperti mana yang sering dilonggongkan oleh Perdana Menteri, konon-kononnya untuk mengatasi masalah miskin tinggal dan sebagainya. Berhenti mengeluarkan polisi yang membebankan rakyat seperti mana kita tahu. Dan yang paling utama sekali, luluskan tuntutan pengumpulan pencarum yang memerlukan pengeluaran khas KWSP bersasar untuk meneruskan kehidupan. Memanglah sekarang ini kerajaan telah membenarkan pengeluaran bila-bila masa akaun fleksibel akaun 3. Tetapi itu tidak mencukupi kerana ramai dan mereka yang juga telah mengalami penyusutan akaun 2 ketika digunakan pada zaman COVID-19. Mereka memerlukan duit mereka dalam akaun 1 yang mungkin akan dikeluarkan satu jumlah tertentu untuk membantu membetulkan kelangsungan kehidupan mereka. Tolong kepada halusilah permintaan mereka dan benarkan pengeluaran khas KLOSP tersebut. Tuntutan yang keempat, kos sara hidup. Kita mahu kerajaan tangani kenaikan kos sara hidup dengan segera dan juga telus. Jangan orang kata apa, memanipulasi data-data ekonomi. Sebagai contohnya kan, menggunakan hasil daripada menu rahmah ataupun jualan-jualan rahmah untuk dimasukkan bagi menentukan kadar inflasi dan sebagainya. Menyebabkan kadar inflasi itu menurun dan juga konon-konon nampak cantik padahal hakikatnya tidak sedemikian. Kita semua tahu tuan-tuan sekalian, menu menu rahmat ini sebagai contohnya RM5 untuk setiap yangan digunakan untuk memanipulasi data inflasi berkenaan dengan harga makanan luar rumah dan macam-macam lagi. Dan benda-benda inilah yang telah memberikan satu gambaran yang salah terhadap keadaan sebenar ekonomi dekat negara kita ini selagi benda ini masih lagi dimanipulasi selagi laporan KDNK sebagai contohnya masih lagi boleh di advance itu, advance ini, di adjust itu, adjust ini dan sebagainya maka sampai ke sudah kita tidak akan dapat memahami serta mengetahui keadaan sebenar ekonomi negara kita ini langkah pertama untuk menyelesaikan apa jua masalah ialah dengan mengakui bahawa masalah itu wujud tetapi bila kita terus memanipulasi keadaan Sampai kesudah, kita tidak akan menerima hakikat betapa masalah itu benar-benar wujud dan masalah itu pastinya tidak akan dapat diatasi sampai bila-bila. Tuntutan yang kelima, kesihatan awam. Bila nasib kaki tangan kesihatan awam, naik taraf prasarana dan kualiti perkhidmatan dan batalkan pelaksanaan kertas putih kesihatan yang bakal mensuastakan perkhidmatan kesihatan awam. Yang ini sangat-sangat penting dan sering kali diajukan sejak sekian lama. Pastikan doktor-doktor kontrak ini dapat jawatan yang tetap. Pastikan beban kerja mereka tidak terlalu besar sehingga menyebabkan kita dapat lihat begitu ramai sekali doktor dan juga pegawai-pegawai kesihatan yang menemui ajal kerana telap ketika mendukung kereta dan sebagainya. Tolong hentikan beban mereka. Tolong pastikan mereka ini tidak burn out. Dan yang paling utama sekali untuk rakyat, pastikan kerajaan tidak meneruskan cadangan yang terdapat dalam kertas putih kesihatan yang hendak mensuastakan perkhidmatan kesihatan awam. Kita tak mahu elok-elok kita dapat cuma perlu bayar seringgit saja untuk mendapatkan perkhidmatan dekat hospital-hospital kerajaan. Tengok-tengok selepas ini, semuanya terpaksa bayar pada harga penuh sehingga menyebabkan rakyat yang kurang mampu untuk memiliki isu dan sebagainya terpaksa berhadapan dengan prospek tidak mampu untuk mendapatkan rawatan kesihatan yang sepatutnya menjadi hak mereka. Tolong pastikan jangan ikut kertas putih kesihatan yang telah dibentang ke dekat parlimen itu sangat-sangat menakutkan. Yang keenam, peruntukan kewangan setara untuk semua wakil rakyat. Berlaku adillah kepada ahli parlimen pembangkang dengan peruntukan kewangan yang mencukupi supaya ahli-ahli parlimen boleh menjalankan tugas mereka dengan efektif. Tolong wujudkan undang-undang peruntukan kewangan setara dan adil untuk semua wakil rakyat, tak kiralah dari parti pemerintah ataupun pembangkang. Benda ini sebenarnya tak perlu sampai buat tuntutan pun sebab benda ini ada dalam manifesto Kerajaan Perpaduan Madani ini. Manifesto PKR, Pakatan Harapan. Ada dalam manifesto mereka untuk memberikan peruntukan yang sama rata terhadap semua kawasan parlimen termasuklah pembangkang. Dan ini penting kerana rakyat yang berada dekat parlimen pembangkang pun rakyat Malaysia. Di dalam parlimen pembangkang itu pun ada mereka yang mengundi kerajaan pada ketika ini. Jadi tidak wajar kerajaan untuk menyekat peruntukan dan sebagainya ataupun menggunakan peruntukan sebagai satu bargaining chip untuk mendapatkan sokongan kena bluetooth dan sebagainya dan kemudian menjual maruah para ahli parlimen pembangkang itu dengan tawaran peruntukan dan macam-macam lagi. Sehingga menyebabkan rakyat yang berada di bawah parlimen-parlimen tersebut menjadi tersepit, tercicir dan juga dianak tirikan. Itu adalah amalan politik yang sangat-sangat tidak bagus. Dan benda ini sebenarnya adalah berguna untuk jangka masa panjang. Katakanlah kalau selepas ini, selepas PRU ke-16, Giliran Pakatan Harapan pula menjadi pembangkang. Sudah pastilah sekiranya kalau undang-undang itu diwujudkan sekarang, ketika mereka menjadi pembangkang, mereka tidak perlu lagi mengalami nasib yang sama seperti mana yang dialami oleh Perikatan Nasional pada ketika ini ataupun pembangkang-pembangkang pada era dulu kala. Jadinya tolong. Pastikan wujudkan undang-undang ini Daripada anda dok fokus untuk wujudkan undang-undang yang pelik-pelik Yang mungkin tidak mendatangkan ke Apa tu? Faedah kepada rakyat maka tolong wujudkan undang-undang ini iaitu undang-undang memastikan -undang pemberian peruntukan yang setara dan adil kepada seluruh parlimen tak kira pembangkang ataupun kerajaan. Tolong bela nasib rakyat. Tuntutan yang ketujuh, bebaskan hak bersuara. Henti bisukan rakyat yang meluahkan pandangan dan kritikan terhadap kerajaan. Henti benangkan akaun dan kandungan pengkritik kerajaan di media sosial. Kita semua tahu, tuan-tuan dan -tuan, -tuan sekalian, Malaysia adalah antara negara yang tertinggi memastikan kandungan-kandungan video ataupun konten dekat TikTok serta akaun-akaun mereka yang berkaitan kerajaan dipadamkan. Bahkan laporan Meta baru-baru ini juga menyaksikan bahawa permintaan daripada kerajaan Malaysia untuk memadamkan beberapa konten yang dilihat melanggar undang-undang negara meningkat secara beberapa puluh kali ganda dan ini adalah perkembangan yang sangat-sangat tidak sihat. Sedangkan kerajaan ini ketika mereka jadi berbangkang Mereka lah yang selalu melaung-laungkan Betapa pentingnya kebebasan bersuara Pentingnya rakyat untuk tidak dihalang Daripada bersuara dan sebagainya Tetapi sekarang di era madani ini Kita menyaksikan indeks kebebasan media kita Jatuh merudum 34 anak tangga Mengalahkan Israel Tuan-tuan dan perempuan sekalian Dan sekarang ini dengan ura-ura Kerajaan hendak mengetatkan syarat-syarat Perlesenan sosial media Dengan mengadakan satu kill switch bagi membolehkan pihak kerajaan memotong saja mana-mana live feed yang tidak sedap pada mata mereka Benda itu lebih mencengkam kebebasan bersuara rakyat Tolong hormati perkara 10 Perlembagaan Persekutuan Tolong hormati hak rakyat untuk bersuara selagi tidak benar-benar melanggar -benar undang-undang negara Tolong pastikan anda walk the talk dan jangan kacau hak kebebasan bersuara rakyat Tututan yang ke-8 Kedaulatan Ekonomi Hentikan polisi-polisi IMF yang menekan rakyat dan menjarah aset negara. Sebagai contohnya, penarikan subsidi itu, subsidi ini dan sebagainya. Benda ini sebenarnya merupakan kerangka IMF. Kawan-kawan sekalian, anda semua mesti tahu benda itu. Dan juga sekarang ini antara tuntutan IMF ialah pastikan tidak ada lagi bentuk kota dan macam-macam lagi. Dan benda itu untuk jangka masa panjang akan menyusahkan orang-orang Melayu serta Bumi Putera tak kira bumi putera di Sabah dan Sarawak ataupun orang-orang asal dan sebagainya, mereka pasti menjadi mangsa dengan polisi yang sangat-sangat menekan ini. Dalam masa yang sama juga, polisi untuk mengadakan cukai itu ini dan sebagainya juga datang daripada IMF. Dan kita takut nanti polisi-polisi ini akan menjurut rakyat. Kita takut nanti tiba-tiba pulau kerajaan hendak meminjam daripada IMF dan benda itu pastinya akan meranapkan lagi ekonomi negara kita ini. Tolong hentikan polisi-polisi yang karut marut ini. Tolong jangan landaskan kerangka ekonomi kita berdasarkan kepada kerangka IMF. Bila sekali terjebak tuan-tuan dan puan sekalian, belum tentu ada jalan pulang. Itu yang kita risaukan. Jadi itulah dia tuan-tuan sekalian sedikit sebanyak tuntutan-tuntutan daripada rakyat bersempena dengan himpunan demo rakyat lawan Anwar insya-Allah akan diadakan pada besok. Turunlah beramai-ramai, pakailah baju hitam, turun dengan aman, berhimpunlah dengan aman, patuh segala peraturan, patuh segala arahan dan juga yang paling utama sekali, kita niatkan dalam diri kita kerana Allah Ta'ala kita berdiri di situ untuk menegur kerajaan ini. Kerana itulah hak kita sebagai rakyat, sebagai bos kepada kerajaan dan kepada kerajaan perpaduan madani. Kita harapkan agar demo rakyat lawan Anwar besok menjadi titik tolak untuk menegur anda supaya anda tidak terus sombong seperti mana kata-kata Sani Hamzan ini. Kerajaan ni kerajaan kami Jadi ikut suka kami lah Paling kurang aku ada formula Ni kau ada menteri berlambat lambak ni Satu formula pun tak ada Otak letak dekat mana Saya ulang Sampai Abang Jamil mampus